Okey, dapat. Nampak yang title ni lagu mana apa dia? Title ni dia boleh tukar je lah. Gambar bunyi. Mana begitu? Buat balik lah. Buang. Satu buang. Dia kena save. Tadi pun orang juga dia kena save. Style, kita boleh tukar style. Kata dalam channel hitam. Ini bukan terkelu. Baru dia soalnya dia dah jadi dah yang baru. Okay. Macam-macam style lah kita ada. Saya itulah saya dah tukar warna hitam. So, Nak tukar yang nak tukar ke dalam tu macam mana? ni. Ha? Itu pergi dekat ni lah style ni. Oh. Color. Kalau nak tukar pun Oh, boleh. saya nak bukit pun boleh. Ni color ni adalah ciri dia. Okey, kita nak customize ciri dia. Katakanlah kita nak buat macam ni. Jadi. Warna